Okay, ni kita nak refurbish eh. Kita nak refurbish. Lepas tu kita nak buat dia bagi jadi spoon lah. Kita nak buat dia jadi spoon. Mari kita buat step by step bagi lawa. Okay, kita tengok lah. Ini yang buruknya. Sebelum kita buat. Okay. Dalam. Ada yang tengah proses, tengah buat. Buat tin custom daripada kosong je ni. Nak jadikan dia lubang halo, kita boleh buat eh. So sekarang tu proses dia. Okay, so mana yang nak buat halo custom, ada design sendiri ni, kita boleh buat eh. Okey, ni yang belum buat, ini yang dah siap. Kita buat mesin spoon timbul. Robot timbul. Okey, ni yang dah siap. Memang kita buat di sini. Nampak dia timbul. Timbul eh. Bukan stiker pun, stiker. Alright.